ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia, Singapura, Indonesia, Brunei, ya, mana-mana saja anda berada. Ya, semoga segala peluh dan keringat yang dicurahkan untuk anak-anak murid sentiasa diingati dan semoga sentiasa diberkati Allah. Saya nak ucapkan selamat Hari Guru kepada seluruh guru di Malaysia dan seluruh dunia. Guru adalah yang terbaik untuk kita time sekolah. And saya nak ucapkan personally selamat Hari Guru kepada cikgu saya, Cikgu Ruby. Tanpa cikgu, saya tak ada kat sini, cikgu. So, terima kasih banyak. Rasa cikgu tak akan dapat dibalas. Thank you so much. Okey, 16 hari bulan Mei adalah Hari Guru. Jadi teman nak ucapkan selamat Hari Guru pada semua guru yang pernah sebat teman dulu. Yang baik dengan teman dulu, yang kenyit mata teman dulu, yang banyak pangkah bagi markah tinggi pada teman dulu. Teman nak ucapkan selamat Hari Guru juga pada guru-guru sekarang ni. Terima kasih. Tanpa koma, siapalah kami, ya. Itulah dia ucapan daripada Usop Wiltshire. Tanpa koma, siapalah kami, koma, selamat Hari Guru 16 Mei 2023 di MHI bersama saya Nasraman dan Hazrina Kasim. Assalamualaikum, selamat pagi semua. Mudah-mudahan hari ini perjalanannya baik-baik sahaja. Mendengarkan ucapan guru itu, kita di Malaysia hari ini juga nak ambil kesempatan, nak ambil peluang untuk ucapkan selamat Hari Guru kepada seluruh guru-guru di negara ini. Yang pastinya segala curah bakti mereka, segala pengorbanan untuk mendidik anak bangsa, inilah hasilnya. Kami doakan kesejahteraan dan juga kesihatan guru-guru semua. Terima kasih, Cikgu. Ya, saya. Selain daripada ibu dan ayah, gurulah adalah insan yang paling mulia yang harus dihormati. Jadi anak-anak kita yang di luar sana, jadi ke sekolah hari ini, harapnya sambutlah guru dengan ucapan selamat Hari Guru. Happy Teachers Day. Dan cerita tentang Teachers Day ni, kita ada bawa persembahan istimewa dalam title ataupun nama bandnya ni ada perkataan teacher tu. Siapakah dia? Siapakah dia? Ini sesuatu yang istimewa lah kan. Kalau ramai masih ingat lagi dengan kumpulan Teachers Pet. Kita nak tahu kenapa namanya Teachers Pet. Tapi sebelum tu kena sabar dulu. Sabar dulu, kita teaser sikit pada orang semua. Sebab sekejap saja lagi kita akan bawakan seorang yang sangat istimewa dalam kumpulan ini. Kita nak tinjau dulu keadaan cuaca. Betul. Cuaca yang panas-panas, dikatakan panas ataupun tidak, kita saksikan memang betul 31-32 darjah di seluruh semenanjung Malaysia. Ipoh ada sejuk sikit di sebelah pagi tadi, ada hujan gerimis tapi masih 28 darjah. Di Putrajaya 31 dan di Melaka 32. Kalau kita ke utara pula kita ke East Coast kita. Di Kuching masih panas segala-galanya lah. Orang Kangan ada hujan sikit. Mencatatkan 33 darjah Celsius. Dan pastinya hari ini topik perbincangan juga kita nak memberi fokus kepada kesihatan, iaitu berkenaan dengan batuk dalam keadaan cuaca panas, dalam keadaan hujan. Pastinya ramai dalam kalangan kita yang mengalami demam, sesama, juga batuk. Jangan ambil mudah. Sekejap lagi kita nak ketahui apakah yang boleh membuatkan batuk ini berpanjangan dan bagaimana ia boleh memudaratkan kesihatan kita. Ya, selebihnya kita nak fokus kepada batuk kokol, ya, di mana kes-kes di Sabah telah naik kepada 76 kes sejak akhir April 2023 dan membawa bahaya yang tidak diundang. Jadi kita akan bincangkan topik ini juga. Sementara itu kita tumpukan perhatian kepada hashtag Tim Harimau Malaysia, bagaimana prestasi mereka di Sukan C di Cambodia. Jadi apa kita nampak di sini, mendapat lagi pingat gangsa. Tanya kepada Yeo Tian Jen dan juga Sim Yip Hao, iaitu pasukan catur kita yang mendapat pingat gangsa. Tahniah kita ucapkan. Pingat yang ke-81, tahniah. Nampaknya sasaran untuk pingat perak dan juga pingat gangsa tu kita dah capai. Pingat emas ini adakah mampu untuk kita gapai 40 pingat emas yang berbaki berapa hari lagi? Setakat ini 30 emas telah pun kita catatkan dan kita ke tempat ke-7. Jadi Singapura berada di tempat ke-6 dengan 45 emas, 15 pingat emas untuk kita sampai ke tahap yang ke-6. Jadi hanya tinggal hari ini dan esok sahaja. 2 hari saja lagi. Hari penutupan. Mana mungkin
Rina macam mana? Mudah-mudahan ada sinar di hujungnya. InsyaAllah kita ucapkan atau kita berikan yang terbaik sokongan kepada tim Harimau Malaysia ya. Dan dalam kita meraihkan atlet-atlet negara, ada juga berita yang sedih yang kita terima pagi ini, iaitu Raja Libas Adnan Saidin telah meninggalkan kita pada hari ini ya. Negara ini merupakan legenda sukan sepak takraw, iaitu Raja Libas Tanah Air Adnan Saidin yang menghembuskan nafas terakhirnya pada usia 66 tahun. Kabar duka ini disampaikan oleh anak arwah sendiri dan kita ucapkan salam takziah kepada seluruh ahli keluarga. Salam takziah daripada kami MHI buat atlet tersebut ya. Baiklah, kita akan sekarang ni perkenalkan anda kepada artis jemputan kita pada pagi ini. Macam saya katakanlah, sebab Hari Guru hari ini kan ada perkataan teacher kat dalam tu, Maman Teacher's Pet. Mari. Sebelum nak dengarkan suara yang dah ramai rindukan ni, saya nak awak belanja sikit. Belanja sikit lagu yang paling popular Warisan Wanita Terakhir. Sikit je. Macam saya cakap, mungkin isteri saya tengah menonton ni sebab masa saya kahwin isteri saya kan, bila kita jumpa gadis Cina yang boleh nyanyi lagu Melayu, lepas tu dia nyanyi lagu Teacher's Pet ni, terus cinta berputik di hati. Hebatlah. Bila kita dalam alam perpisahan, namun aku tetap bersamamu. Tengok. Nampak tak cair isteri saya kat sana? Kita saksikan pengalaman. Sebelah awak lebih cair. Apa kata kami bawakan perhatian anda ketika ini untuk sama-sama kita ikuti persembahan hebat dari vokalisnya Maman Teacher's Pet, Warisan Wanita Terakhir. Silakan. Walaupun sudah 3 dekad berlalu, lagu ini masih segar dalam ingatan setiap pendengar. Rosman Lampri atau nama popularnya Maman dalam kalangan peminat merupakan penyanyi rock kontemporari yang bergiat aktif sejak 1987. Kebanyakan lagu nyanyian dan gubahan anak kelahiran Singapura ini sering menjadi hit sekitar era 1980-an. Mula melangkah ke industri muzik seawal usia 18 tahun, Maman menempa nama di persada muzik tanah air melalui lagu Warisan Wanita Terakhir bersama kumpulan Teacher's Pet. Bergerak solo selepas album A, Kerastu. Perjuangannya membuahkan hasil apabila album Di Suatu Hari Di Suatu Waktu meraih pelbagai pencalonan dan anugerah. Kehidupan berbeza, namun kita sama dalam perjalanan ini. Nyanyiannya bukan sahaja percaya mencuri perhatian pendengar muzik tempatan, malah dari negara jiran seperti Singapura dan Indonesia. Meminati bidang seni muzik sejak berusia 9 tahun, anak ketiga daripada 4 adik-beradik ini belajar asas muzik menggunakan sebuah gitar usang yang ada 1 tali sahaja. Selain menanam cita-cita untuk berjaya dalam bidang ini, kesungguhan dan cintanya terhadap muzik menyelamatkan Maman daripada pengaruh dadah dan gangsterism. Sayang, di mana akan ku luahkan ini rindu padamu. Walaupun sudah berusia 53 tahun, baginya usia tidak menjadi penghalang untuk terus berkarya dan mencurah tenaga dalam dunia seni tempatan. Rindu yang kau beri selama ini. Bila kita dalam malam perpisahan, namun aku tetap bersamamu. Ku rasa bagai satu sentuhan dalam mimpi, ku terpandang wajahmu. Dalam dirimu penuh kelembutan, semakin hari
selamat. Masih lagi sama seperti dulu walaupun Sama alunan seperti dulu. melodinya dah berubah sikit. Kita nak jemput saudara Maman Teacher Spet untuk bersama dengan kita ketika ini nak tahu dan perkembangan terkini. Gitar tak boleh tinggal. Gitar boleh bawa sekali ni. Silakan. Ni kekasih dia yang terawal dan terakhir tu gitar. Assalamualaikum. Terima kasih Maman, silakan. Dari tadi saya duduk sini tutup mata menghayati nostalgia menggamit jiwa macam tu. Inilah dinamakan Warisan Wanita Terakhir 3.0 yang baru saja kita rilis kat YouTube dah dirilis dah 2 bulan lalu di YouTube. Di semua platform boleh nikmati lagu tu. Perasan tak ada yang lain sikit? Itulah melodinya dah berubah, arrangementnya pun dah berubah. Sekejap lagi kita nak tanya tentang tu. Tapi memandangkan hari ini istimewa, Hari Guru, kita nak tahu jugalah. Kita nak kembali semula menyorot kembali nama Teacher Spet itu. Kenapa dinamakan kumpulan ni Teacher Spet? Kenapa dinamakan? Saya yang pilih nama tu. Sebab semua budak baik ke? Tak, memang semua baik. Ada satu pun Teacher Spet budak-budak yang tak baik. Alhamdulillah. Kita jumpa jalan balik, insyaAllah. Yang penting jahat-jahat tapi jumpa jalan balik. Alhamdulillah. Teacher Spet punya nama tu saya yang pilih. Saja je ketika tu. Tapi arwah lolok pernah komen. Asal nak provok sangat? Provokasi. Saya cakap suka hatilah. Teacher Spet. Cikgu suka. Cikgu selalu buat gelak dengan arwah lolok dulu lah. Dia kata it's a good one. Maybe boleh stay lah nama tu. Alhamdulillah. Memang Dia tahu ada dia punya dengan arwah lolok tu. Ya ke? Jadi yang first kat ni provok sangat lah nama. Ada sejarahnya di situ, kenangannya di situ. Ada sejarahnya, saya Tapi pasti. okey kan, sejarahnya baik Teacher Spet. Bukan. Jadi menjadi kegemaran cikgu. Dan pastinya lagunya juga menjadi kegemaran halwa telinga semua peminat-peminatnya. Okey, kembali semula kepada lagu yang telah pun diubah melodinya ini. Kenapa memilih untuk orang kata mendapat perubahan yang saya percaya kalau kita dengar yang dulu dan juga yang sekarang tentu ada besar bezanya kan. Jadi kenapa agaknya? Terutamanya daripada key dia turun banyak tu. Nak dengar suara Abang Maman yang nak tarik itu. Banyak tu dah. Sebenarnya lagu tu dah diubah banyak sangat key sebab ramai yang komplain tak boleh nyanyi. So abang pun tak payah nak buktikan abang boleh nyanyi tinggi. So what I did, I tukar key, tukar arrangement tu to another, I put it into version 3.0. Sebab sebelum tu ada satu version diterbitkan oleh Sony Music. I think daripada Ke Langit ke apa. Version. So this is the third one which is macam 3.0 lah. So dengan nafas baru tu saya akan meriliskan atau mengedarkan album baru saya sebenarnya. Ada buatan yang baru. Perjanjian dia 2 tahun lalu dengan Malaysia Hari ini yang saya terbitkan album tu, dan hari ini saya datang ke sini dengan syarikat baru saya, album baru saya dengan projek-projek baru saya, dan juga lagi satu yang penting kita akan berbual di segmen lain dengan NFT saya. Itulah dia yang kita nak tanya perkembangan dia. Apa yang kita dapat dengarkan daripada wawancara secara atas talian pada 2 Februari 2021. Betul. Abang nak gabungkan teknologi dengan muzik. Jadi apakah hasilnya ni? Hasil dia hari ini. Saya diam-diam aja benda dah siap dekat beberapa bulan lalu. Macam kita di interview dulu, kita janjikan sebuah album dan apa yang abang dapat taruh ataupun lakukan dengan teknologi, dengan muzik yang ada ni, dan kita gunakan teknologi itu sebaik mungkin. Alhamdulillah. So kita dah berjalan hari ini. So berapa lagu lah album ni? Album ni ada dalam abang rekod dalam 14 lagu daripada yang kita berbual dulu. 14 lagu. Album. Full album, tapi kita keluarkan 7, album 1. Ada projek lagi, ada album yang mini album ada 2. So dia ada 3-4 projek dalam satu rangkaian album lagu-lagu yang saya dah rakam ketika pandemik kemarin. Ni hasil-hasil pandemik tau. Hasil-hasil pandemik yang saya satukan, saya gabungkan pemuzik-pemuzik daripada Malaysia yang paling penting. Abang-abang veteran gitaris kita, kebanyakannya adalah dalam album ni. Itu pastinya sesuatu yang menariklah untuk peminat-peminat setia Teacher Spet ini kan. Okey, kita memandangkan ini segmen nostalgia. Kita kalau boleh kita nak imbas kembali perjalanan kerjaya Teacher Spet ini kan. Kalau kita tengok dari segi orang kata biografi sejarahnya itu, banyak anugerah yang dimenangi waktu itu. Bagaimana nama Teacher Spet ini memuncak namanya. Tapi nak tahu juga waktu ketika itu selain daripada dunia nyanyian, ada juga dunia lakonan yang mana saya masih ingat lagi filem Layar Lara dengan watak Syak tu. Itu memang cukup legend lah. Bila orang tengok filem tu, orang akan cari watak Maman dalam Teacher dalam apa Layar
Raya Lara tersebut. Cerita sikitlah bagaimana daripada dunia nyanyian kepada dunia lakonan. Dunia lakonan tu bukan dunia saya. Okey. Saya mencuba je. Itu pun saya cuba atas permintaan Syahir Baba untuk dia minta sendiri. Audition lah untuk Maman keluar di filem mereka kan. So saya pula ada album baru dan akan membuat album baru, second album saya. So saya masuk dalam bidang tu secara kebetulan. Itu bukan bidang saya. Yang saya more keen tu buat atau lebih selera nak buat is lagu-lagu dalam filem tu. Dan saya taruh sepenuh harapan saya ketika tu. Saya tinggalkan album saya pergi buat filem tu. Tinggalkan promotion untuk album saya sebenarnya. Tapi sekurang-kurangnya dah rasa lah kan dunia lakonan tu. Satu ketiga tu dia macam kita dipilih untuk buat. Bukan kita nak buat sangat. Tapi memang kita nak belajar. Tapi mungkin ni rezeki kita nak buat. Kita try lah. So dalam pada muzik kita masuk filem, kita masuk apa. Banyak sangat anugerah tu semua sebenarnya. Bukan tak ada makna lah. Janganlah nak berdasarkan anugerah sebenarnya. Dan kita lupa akan perkembangan dia. Tapi yang penting juga perkembangan diri. Kalau kita tak cuba langsung mungkin akan tanya, kalau saya try dulu, kalau tak try dulu takut menyesal pula kan. Jadi sekarang ni dengan album yang terbaru kita banjak balik ke depan. Dan sekarang dengan satu single istimewanya dinamakan Ibu. Boleh cerita sikit? So selepas 2 bulan lalu kita keluarkan lagu Warisan Wanita terakhir versi 3.0. Ada sebuah lagu, ada lagi banyak lagu sedap dalam album ni. So saya decide dan saya berfikirkan macam mana saya ketengahkan lagu-lagu special ni. So mungkin kemarin lagu Hari Wanita Sedunia untuk lagu Warisan. Hari Ibu kemarin saya launch khas untuk Ibu. So message dia, sasaran dia kepada semua peminat muzik ataupun peminat saya, pergi call Ibu lah. Call Ibu Call Ibu, hayati lirik tersebut. Lagi ada Ibu tu kita kena call. Itulah puncak kejayaan kita saya rasa. Go and call your mother please. Dapat sentiasa menjadi kekuatan kalau kita dengar lirik-lirik yang dituliskan oleh Abang Maman kita. Simple tapi sangat menusuk kalbu. Betul, saya setuju sangat. Sekejap lagi kita akan dengarkan lagu Ibu ini. Tapi sebelum kita berakhir mungkin ada sedikit ucapan untuk peminat-peminat yang dah lama rindukan Maman Teacher Spek. Alhamdulillah, terima kasih saya diberi nafas untuk di sini dan untuk ketengahkan atau kongsi sama lagu-lagu terbaru saya, especially dengan TV3 yang kita dah plan 2 tahun lalu. Alhamdulillah saya ke sini untuk war-warkan dan kejayaan tu dah ada di tangan. Alhamdulillah. Dan ini terserah kepada peminat untuk mendengar lagu-lagu saya yang saya dah taruh di setiap platform. Lagu Ibu, lagu Warisan dan album baru saya yang album penuh yang akan diedarkan 30 hari bulan di Hard Rock Cafe. 30 hari bulan ni ya? Yes, di Hard Rock Cafe. Tarikh keramat kepada peminat-peminat di luar sana. Turun Hard Rock Cafe. Dengan harapan dapat menyokong industri muzik Malaysia supaya semua pemuzik-muzik di sini kata orang dapat keluar lagi menghasilkan album penuh karya terus berkarya. Itulah yang diperlukan sebenarnya. Itulah dia sokongan mereka. Rintihan anak seni yang tidak lupa akan asal usul. Kita ada muzik bagus, kalau tak ada sokongan macam mana? Betul. Kita perlu sokongan semualah. Kami doakan yang terbaik untuk perjalanan karya Maman sendiri dan mudah-mudahan album baru ini akan menjadi orang kata kepuasan lah untuk peminat-peminat setia. Ada rezeki kita jumpa lagi. InsyaAllah ada rezeki kita akan jumpa di ruang yang lain. Kita boleh berbual pasal NFT insyaAllah. Hai cewa, nanti kita berbual tentang teknologi NFT pula. Tapi sementara ini teruskan bersama kita kerana Abang Maman akan kongsikan single terbarunya yang dinamakan Ibu. Tapi selepas kita berehat, kita akan bercerita tentang batuk kokol ya. Jadi kenal pasti simptomnya dan bahaya batuknya. Kenal pasti jenis batuk apa yang membahayakan kesihatan anda yang melampau. Semuanya di MHI sekejap saja lagi. 16 Mei adalah hari sambutan Hari Guru. Bila cerita pasal guru, saya boleh katakan satu nama yang memang saya takkan lupa sampai bila-bila adalah Pengetua Sekolah Menengah Benut, iaitu Bonda Halida. Selamat Hari Guru, bukan saja pada Bonda Halida lah, kepada semua guru-guru kita lah yang memberikan ilmu kepada kita. Jasa mereka ni memang kita tak boleh nak balas. Saya sangat ingat dekat Cikgu Rafidah, cikgu saya masa darjah 1 di Sekolah Rendah Ulu Kelang. Jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Rafidah sebab mengenalkan saya kepada apa itu erti keberanian dalam sekolah ni. Dia pun follow saya kat IG. Dan semua cikgu-cikgu lain yang pernah mengajar saya, terima kasih di atas segala ilmu yang diberikan.
Terima kasih banyak-banyak dekat semua cikgu yang mengajar, yang mendidik, yang menjaga kita sebagai anak sendiri dari sekolah rendah sampai ke sekolah menengah. Kita sebut sekolah lah. Sekolah Kebangsaan Sipil, Sekolah Kebangsaan Sri Indra, Sekolah Kebangsaan Kedawang, Sekolah Menengah Seksyen Selain Shah Alam dan juga Sekolah Menengah Sains Semua Johor. Baik, kita kembali di MHI 16 Mei sambil kita menyambut Hari Guru. Kita ingin membawa ke depan satu fenomena ya. Kita kat Malaysia ni bila panas melampau ni pun ada yang batuk kering kan. Bila panas bila hujan pula sejuk-sejuk pun batuk juga. Batuk punya batuk sampai dah terlalu biasa. Bila dah datang satu keadaan yang berbahaya, bila kita nak pergi doktor? Itu satu persoalan untuk saya lah. Rina macam mana? Sebab kita tahu memang kalau demam sesama kita akan batuk kan. Jadi kita anggap perkara itu normal, biasa. Tetapi kalau dah terlalu lama berpanjangan, adakah anda perlu relax? Kan? Kita kena tahu juga bagaimana ia sebenarnya boleh memudaratkan kesihatan. Apakah mungkin isyarat batuk ini akan membawa kepada penyakit-penyakit lain? Semuanya kita nak bincangkan sekejap sahaja lagi. Tapi sebelum tu, kita nak kongsi dahulu laporan berkenaan dengan topik hari ini berkenaan dengan batuk. Apakah risiko-risikonya? Saksikan. Penyakit batuk boleh dikatakan pernah menyerang setiap orang di dunia. Batuk juga tanda amaran sesuatu yang tidak kena sedang berlaku terhadap tahap kesihatan seseorang individu. Batuk ialah tindak balas semula jadi bagi menyingkir benda asing masuk ke dalam paru-paru agar juga tidak tanda amaran yang mengakibatkan penyakit lebih serius. Batuk kering atau batuk berdarah antara batuk yang biasa didengari. Terkini, batuk kokol menunjukkan benda asing masuk ke semakin membimbangkan dalam kalangan rakyat Malaysia. Batuk juga tanda amaran juga dikenali sebagai pertusis mengakibatkan batuk penyakit lebih boleh mengakibatkan radang paru-paru, otak dan biasa didengari. Selain mudah berjangkit, terkini batuk membawa maut. Benda asing masuk ke dalam juga tanda nampaknya ada masalah teknikal sikit dengan bingkisan kita sebentar tadi. Tiada masalah. Jadi apa yang ingin nyatakan di sini, kadang-kadang batuk yang berpanjangan ini boleh menyebabkan pertusis ataupun whooping cough, kata bahasa Inggeris lah Mak Saleh lah kan. Jadi kita nak tahu di mana penanda aras ni, di mana kita kena ketepikan bahawa ia adalah batuk biasa dan kita harus mendapat rawatan untuk suatu kes yang lebih serius. Ya? Baik, untuk itu kita akan bersama dengan tetamu istimewa kita di sebelah saya ini. Saya nak perkenalkan Dr. Jamiatul Aida Matsani, pakar perubatan kesihatan awam bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Selamat datang Dr. Aida, apa khabar? Terima kasih, alhamdulillah. Hari ini tak batuk ya? Ada rasa gatal-gatal ke? Alhamdulillah. Tapi saya percaya Dr. Aida melihat banyak kes sepanjang kerjaya ya. Jadi kat sini mungkin kita nak tanya, bila kita batuk kering, batuk, basah batuk macam saya katakan kita ni, bila masanya baru kita nak kata ini serius ni? Kenapa doktor? Ya, betul. Selalu kita batuk kan. Ada orang tiap-tiap hari dia batuk. Bangun dia pagi dia batuk. Lepas tu bila dah panas sikit, dah tengah hari dia dah okey. Okey. So macam mana kita nak tahu batuk tu batuk yang biasa-biasa? Kan? Mungkin batuk disebabkan oleh hanya debu, kan? Habuk di keliling kita. Ataupun mungkin orang yang merokok, dia batuk. Kan? Sebab dalam saluran pernafasan dia ada bengkak-bengkak, mungkin dia boleh batuk. Okey. Tapi batuk yang mula kita nak risau ni adalah batuk yang bersekali dengan gejala lain. Dia batuk dengan demam, batuk dengan sesema, batuk yang berlarutan. Kan, selepas seminggu, 2 minggu tak baik-baik lagi, masih lagi batuk. Atau batuk yang ada banyak kahak. Okay, lepas tu bila dia batuk-batuk, kahak dia bertukar warna pula. Ada kala-kala. Mungkin ataupun batuk tu keluar darah. Okey, atau mungkin batuk dia bersekali dengan gejala dia hilang berat badan. Kan, hilang berat badan, dia tak diet tak apa, tak adalah nak jaga makan, tapi hilang juga berat badan. Dia tak dapat nak explain kenapa hilang berat badan. So ini adalah antara tanda-tanda yang kita kena lihat. Satu lagi mungkin dia rasa mungkin ada benjolan-benjolan, ketulan-ketulan dekat bahagian leher. Ini semua adalah batuk-batuk yang bagi kita signal ini dah masanya untuk pergi dapatkan rawatan. Jadi ketulan-ketulan tu di kawasan yang spesifik seperti lymph node dan sebagainya? Ya, dia mungkin lymph node ataupun mungkin batuk yang mungkin disebabkan oleh kanser, untuk beli barah, dia boleh dapat
nodul kan, dia boleh dapat lump. Mungkin dekat bahagian dalam, mungkin dekat bahagian dari segi tekak. benjolan yang tinggi. Yes. Okey, doktor, itu kalau kita lihat bagaimana batuk yang berpanjangan itu boleh memberi implikasi yang besar kepada seseorang individu. Tapi kalau kita lihat keadaan sekarang ini, cuacanya tak menentu. Memang ditambah pula dengan panas yang melampau. Ramai dalam kalangan kita sebab nak sejukkan badan, kita duduk dalam tempat yang beraircon. Kemudian kita minum ais batu. Kemudian kita mandi dengan lebih kerap. Cuba untuk elakkan diri daripada stroke haba, tapi kita dapat pula batuk. Dalam situasi ini, adakah batuk yang kita alami ini juga sebenarnya salah satu jenis yang bahaya? Okey, dia ada kemungkinan. Selalunya batuk bila untuk seharian dalam kehidupan kita seharian adalah batuk yang biasa-biasa sahaja. Tetapi sekiranya batuk tu dia berterusan kita mula demam, kan? Mungkin cuaca panas kita boleh demam juga, tapi demam tu pun makin lama makin teruk, high grade fever. Itulah masanya untuk jangan fikirkan alah kita pergi farmasi je lah beli ubat. Okey, itu boleh membahayakan. Sebab kita cuma reliefkan simptom saja, reliefkan gejala tu saja, tapi kita tak merawat punca kenapa kita batuk. Mungkin disebabkan oleh jangkitan. Bila disebabkan oleh jangkitan yang kita risau, dia perlukan rawatan. Jadi kalau kita cerita tentang jangkitan, antara gejala-gejala batuk yang kita tumpukan perhatian, kita baca di media sosial, kita baca di akhbar-akhbar adalah pertusis ini ataupun batuk kokol ya. Jadi di sini betapa bahayanya batuk kokol ni. Sebab ada orang kata alah batuk, kadang-kadang 2 minggu ni batuk biasalah, lepas tu tengah hari kita dah okey, lepas tu malam-malam dia datang balik. Tapi sejauh manakah bahayanya batuk kokol? Okey, pertasis atau batuk kokol ni kita jarang dengar kan? Dia sebenarnya sentiasa ada dengan kita daripada dulu sampai sekarang. Cuma disebabkan oleh pertasis atau batuk kokol ini, dia ada cara pencegahan, dia ada vaksin. Jadi bila dah ada vaksin, makin lama penyakit itu makin kurang. Pasal tu makin lama kita dah tak tahu dah kan. Kalau kata batuk kokol, apa benda tu batuk kokol? Okay, jadi batuk kokol ni sebenarnya adalah satu penyakit berjangkit. Dia disebabkan oleh bakteria. Sedap nama bakteria tu, Bordetella pertussis. Sedap nama pertussis tapi bahaya. Walaupun nama dia sedap tapi dia amat bahaya. Okey, dia boleh tersebar melalui udara. Bila seseorang yang dijangkiti itu dia batuk, dia bersin, air. Ataupun dia dah batuk, dia batuk di tengah tangan dia, lepas tu dia pegang orang. Okey, ataupun ibu atau bapa yang dijangkiti dia batuk, ibu yang sedang menyusu anak, dia mungkin dijangkiti dia batuk straight kan dekat baby dia waktu dia menyusu. Ini adalah cara-cara bagaimana batuk kokol itu boleh tersebar. Okey, doktor, saya nak tahu juga, memandangkan ianya kalau doktor sentuh tadi, sebab orang pun jarang dengar tentang batuk kokol pertussis ini. Tetapi lewat kebelakangan ini, sejak April yang lalu, kita dikejutkan dengan ratusan kes batuk kokol. Ada juga kes kematian. Apakah yang memungkinkan situasi ini berlaku semula? Okey, pada tahun ini setakat 13 Mei, setakat hari Sabtu lepas 13 Mei, di Malaysia kita telah pun ada 147 kes di seluruh negara lah. Okey, dan majoriti kes, 90 daripada 147 kes ini berlaku di Sabah. Okey, dan daripada segi umur majoriti kes-kes, lebih daripada 50% kes adalah di kalangan bayi yang berumur bawah 12 bulan. Walaupun dengan program imunisasi bayi. Dan di kalangan bayi ini pula, majoritinya adalah di kalangan bayi berumur bawah 5 bulan yang belum lagi dapat vaksin pertussis atau belum lengkap vaksin pertussis. Jadi vaksin pertussis ni dia ada satu suntikan 2 booster. Kita bagi 3 suntikan primer, 3 suntikan primer pada umur 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan dan 1 dos penggalak pada umur 18 bulan. Ini vaksin ni kita beri dalam bentuk vaksin kombinasi 6 serangkai, 6 dalam 1. Dapat 1 suntikan dia melindungi terhadap 6 penyakit sekaligus. Jadi kalau kita bagi 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan. Okey, bila dia sampai umur 5 bulan, dia dapat suntikan yang ketiga, barulah badan dia dapat membina antibodi yang cukup untuk melindungi dia terhadap jangkitan. Kalau dia
dapat jangkitan pertasis pun dia dapat jangkitan yang ringan sahaja. Jadi bolehkah kita ringkaskan penyakit batuk kokol ni lebih berbahaya buat kanak-kanak terutamanya di bawah 5 tahun berbanding dewasa? Ya, betul. Betul. Dan di sini dewasalah yang akan menjadi penyebarnya. Ya, betul. Itu yang bahaya di sini. Betul. Sebab orang dewasa dia punya gejala dia demam, batuk biasa. Cuma batuk dia berpanjangan. Mungkin 2 minggu, boleh yang sampai 2 bulan. Batuk kokol ni juga dikenali sebagai batuk 100 hari. 100 hari? Sebab dia boleh batuk yang berpanjangan. Ya. Wow. Tetapi mungkin orang yang dijangkiti tu gejala dia tak teruk. Tetapi bila dia menjangkiti pula babies, menjangkiti kanak-kanak, mungkin pula ada kanak-kanak yang tidak mendapat vaksin. Inilah yang golongan yang paling berisiko. Okey, bila doktor sentuh tentang gejala, bagaimana untuk kita bezakan apa yang kita hadapi sekarang ni batuk biasa ataupun batuk kokol? Sebab kadang-kadang kita pun sebab ambil mudah, kita tak tahu nak bezakan, doktor. Kita batuk adalah batuk. Kalau dia yang paling ketara gejala pertasis ni adalah di kalangan bayi. Okey, bayi kalau dia batuk kokol ni dia boleh demam, lepas tu dia batuk dia macam berterusan dia. Lepas tu bila perpanjangan batuk dia, lepas tu dia dah jadi tak cukup nafas. Penat, mengah. Dia tak cukup nafas, kemudian dia nak tarik nafas dia. Bunyi macam tu. Pasal itulah dalam bahasa Inggeris nama dia whooping cough. Whoop tu bila nak tarik balik nafas tu. Dia ada bunyi. Bunyi macam tu. Okey, dan mungkin dia boleh batuk sampai biru. Tak cukup oksigen ke otak dia, dia boleh jadi biru. Dia boleh jadi biru dan ada kemungkinan lepas dia dah batuk berpanjangan macam tu dia boleh muntah. Kan sebab pressure daripada dalam perut batuk. Kita kalau batuk teruk pun kita rasakan dekat perut kita. Itu untuk babies. Untuk dewasa selalunya gejala dia lebih ringan. Dia mungkin batuk tapi batuk dia berpanjangan melebihi 2 minggu. Ini adalah tanda-tanda kalau yang sampai bertahun tu, doktor, sebab ada juga kes apabila mereka mungkin menghadapi ataupun kena COVID-19. Lepas daripada itu mereka mengalami situasi batuk yang berpanjangan sampai hari ini pun masih lagi berlarutan. Itu sebagaimana? Ya, itu ada kemungkinan juga sebab batuk ni dia ada pelbagai penyakit yang boleh menyebabkan batuk. COVID-19 boleh menyebabkan batuk, influenza boleh menyebabkan batuk, TB, tuberkulosis boleh juga menyebabkan batuk yang berpanjangan. Jadi cuma mesejnya di sini adalah sekiranya batuk kita berpanjangan, tak cukup untuk kita hanya ambil ubat batuk. Pergi farmasi ambil ubat batuk, tak cukup. Kita perlu dapatkan pemeriksaan kesihatan. Itulah saranan doktor untuk mereka di luar sana. Betul. Jadi last kali saya nak tanyalah, whooping cough ni kadang kita batuk ada kahak kan. Jadi kita tahu ini kita demam dan pergi farmasi beli ubat insya-Allah okey. Jadi whooping cough ni ataupun batuk kokol ni dia ada kahak ke tidak? Dia jarang ada kahak. Dia kering selalunya batuk dia kering sahaja. Tapi selalunya kita akan ada demam sekali lah. Jadi kalau gejala inilah batuk berpanjangan, demam tapi tak ada kahak yang keluar, kering saja. Itulah nasihat atau saranan Dr. Aida untuk berjumpa doktor secepat mungkin. Jadi terima kasih sekali lagi kepada Dr. Aida kerana perkongsian doktor untuk penonton-penonton kita dan insya-Allah mereka mendapat manfaat daripada terangan doktor tadi. Kita jangan ambil mudah lah, walaupun kita rasa batuk sikit, kita jangan anggap dia biasa kan. Kalau berlarutan tu lebih daripada 2 minggu, elok dapatkan rawatan ataupun nasihat daripada doktor anda. Yes, yang penting kat sini kita jangan sebarkan kepada anak-anak kecil di bawah umur 5 tahun dan kalau boleh ibu dan bapa yang baru di luar sana hantarkan anak anda untuk imunisasi 6 serangkai. Right? Kita nak berehat seketika, sekembalinya nanti ini istimewa untuk orang yang suka melancong, ada program istimewa kita nak bawakan khusus Nun jauh di Langkawi tau. Silakan. Selepas ini. Pulau Langkawi memang terkenal sebagai pusat pelancongan dunia dan juga adanya program 5. Ini satu lagi kita nak bawakan, program Pesona Langkawi Seni Budaya dan Pelancongan 2023. Apa yang menariknya? Untuk itu kita bersama dengan Yang Berusaha Cik Muhammad Yusri Muhammad Yusof, Timbalan Ketua Setiausaha Kebudayaan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya. Assalamualaikum, apa khabar? Assalamualaikum, khabar baik. Okey, Cik Yusri, ini berkenaan dengan program Pesona Langkawi Seni Budaya dan Pelancongan 2023. Mungkin boleh cerita sikit apa sebenarnya program ini? Dia sebenarnya pertama sekali kita nak ucap terima kasihlah sama jemput saya daripada Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya
Untuk pagi ini di program MHI. Yeah. Sebenarnya program yang kita buat ni Pesona Langkawi, Seni Budaya dan Pelancongan 2023 ni sempena dengan pameran 5. Okey. So sebenarnya dengan pameran 5, so kita buat macam program yang berkembar lah ni. So ada banyak aktiviti yang akan kita terangkan sebentar lagi lah untuk yang program ni. Okey, baik. Ini memandangkan ia adalah bersamaan dengan tarikh 5 sendiri yang bakal berlangsung ini. Kita nak tahu bila agaknya program ini juga akan berlangsung. Sebenarnya kita macam bersekali. Kita mula pada 24 hari bulan Mei sehingga 27. Itu selama 4 hari lah. Oh, minggu depan? Minggu depan. Okey. Tak sampai seminggu lagi. Di mana lokasinya? Lokasi ada 2. Pertama sekali di Dataran Lang di Pekan Kuah itu sendiri. Yang kedua di kaki Gunung Raya, itu Gunung Raya Tower House, Gunung Raya Langkawi. Ada 2 lokasi yang kita tetapkanlah. Okey, kita nak tahu juga dari segi konsep pelaksanaan dan pengisian program Pesona Langkawi Seni Budaya dan Pelancongan 2023 ini. Apakah antara intipatinya, Cik Yusri? Dia sebenarnya kita cuba buat something yang santai-santai. Okey. Bila kita pergi pada 5, pameran 5, more aerospace, betul, maritime semua. So kita buat something yang santai-santai. Bila you pergi dekat sana lain segmen, bila datang sini lain segmennya. So program santai-santai, pengisiannya more kepada culture tourism. Bila pelancong, bila dia pergi satu tempat tu, bukan nak tengok bangunan, nak tengok apa semua tu. Kita bagi segmen kebudayaan, seni dan warisan. Itu kita punya inilah kita punya target. Yang kedua, kita sebenarnya nak menyemarakkan semulalah kita punya industri. Okay. Kita tahu kan sebelum ni COVID semua kita tutup sempadan. So bila kita buka last year tu, so ni kita salah satu tugas kementerian ialah untuk menyemarakkan semula, menjana semula aktiviti-aktiviti. Sebab kita kata pelancongan tu dia akan kita kaitkan dengan seni budaya dan warisan. So itu kita punya inilah kita punya target. Kemudian di Langkawi ini juga kita more pada community based punya program. Sebab kita bawa juga kita punya anggota ataupun kita punya penari, kita punya pelakon teater, tapi in the meantime kita lebih bawa tumpukan juga pada penggiat-penggiat seni di Langkawi itu sendiri. Okey. Sebab mungkin dah 70% kot kita tumpu pada penggiat seni Langkawi untuk naikkan balik martabat seni especially dekat Langkawi lah. Dari segi persiapan ketika ini bagaimana? Maklumlah minggu depan saja kan program ini bakal berlangsung. Bagaimana persiapan digiatkan ketika ini? Kita sebenarnya dah bermula lebih kurang dalam 4 bulan. 4 bulan pergi tengok site, mesyuarat apa semua. Boleh saya katakan persiapan tu dah hampir 80% lah. Tinggal lagi 20% tu pun, itu pun yang kita ingat kita boleh selesaikan dalam tempoh sehari 2 ni lah. Okey, baik. Bakal berlangsung majlis perasmiannya nanti? Dia dijadualkan pada 24 hari bulan Mei pada pukul 9 malam. Okey. VVIP kita ialah Menteri Motak Sendiri, Datuk Seri Tiong Sing Keng. Kemudian adalah VVIP akan turut serta kat situ lah. Pada malam tu juga kita akan sediakan acara pembukaan yang melibatkan kita punya ni lah, kesenian dan kebudayaan lah pada malam tersebut. Kalau saya lihat kat sini persembahan pentasnya, wow, hebat. Kita ada artis jemputan, buskers, band muzik tempatan ini yang disentuh oleh Cik Yusri sendiri. Kita nak mengangkat warisan seni dalam kalangan masyarakat Langkawi sendiri kan, dan juga produk-produk craft. Jadi maksudnya di sini dia ada pameran, dia ada persembahan, semuanya digabungkan dalam program Pesona ini. Betul. Sebab kita di kementerian ni boleh kata satu ekosistem. Kita ada kebudayaan, kita ada kesenian, kita ada warisan. So bila tuan-tuan perempuan lawat ke kita punya Pesona Langkawi, semuanya dah ada di satu tempat. You ada tarian, you ada kebudayaan, you ada kraft tangan, semuanya sekali itulah kita bawa sekali lah untuk yang program ni. So kebanyakan daripada itu macam saya kata tadi, kita tumpu kepada penduduk setempat. Kat Langkawi itu sendiri ya, kita bagi nak naikkan menjana ekonomi, nak menyemarakkan semula kita punya seni budaya yang sebelum ni mungkin malap sedikit. So ini salah satu kita punya inisiatif lah di kementerian. Jangkaan ataupun sasaran pengunjung yang bakal menghadiri Pesona Langkawi ini? Kita jangkakan untuk 5 saja lebih kurang 300,000 orang. Wow.
So kalau kita dapat 10% pun dah 30,000 orang. Alhamdulillah. Kalau dapat 5% pun lebih kurang dalam 15,000 orang. Yeah. So mungkin dah lah sehari dalam masa tempoh 4 hari tu mungkin kita jangkakan dalam 5 hingga 10,000 orang. InsyaAllah lah kita mencapai untuk lah. Dan sedikit orang kata mungkin nak mengundang semua untuk hadir ke Pesona Langkawi ini dan kenapa mereka perlu hadir ke program ini. Okey, masa saya kata tadi, dia macam bila kita pergi satu tempat tu, contohnya kementerian, kita ada semua. Kan, kita ada seni, kita ada warisan, kita ada pelancongan bersekali. So dekat situ juga kalau banyak program-program lain yang kita dah rancang. Contohnya saya bagi macam jualan, macam pakej-pakej pelancongan dan homestay. Yang itu pun kita rancang. Kemudian macam tadi macam Rina kata baskers, pertunjukan apa semua tu. Itu melibatkan semua lokaliti daripada Langkawi lah. So kita cuba mengangkat martabat kita punya seni dan budaya ni peringkat lebih tinggi. Sini pula kita audiens dia melibatkan tempatan dan juga mereka daripada luar negeri. So dah tentulah pertembahan dan pertunjukan tu taraf dia naiklah tinggi sikit base pada yang kita punya audience tu. Baik. So Cik Isri, kita doakan agar program Pesona Langkawi Seni Budaya dan Pelancongan 2023 ini akan berlangsung dengan jayanya. Kita nak jemput semua orang Langkawi, semua saja yang punya kesempatan minggu hadapan, tak kiralah di mana anda tinggal, boleh turun ke Langkawi untuk sama-sama memeriahkan program Pesona Langkawi Seni Budaya dan Pelancongan 2023. Kita nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berusaha Cik Muhammad Yusri Muhammad Yusof, Timbalan Ketua Setiausaha Kebudayaan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya. Ayuh kita meriahkan program Pesona Langkawi ini. Kita nak berehat seketika, kembali lagi bersama kami di Malaysia Hari Ini. Okey. Baiklah, terima kasih kerana masih bersama kita dan kita ingin kongsikan berita yang menarik di depan akhbar-akhbar harian kita. Jadi dari utusan Malaysia. Okey, ini satu yang mungkin membuatkan anda panik seketika. Beberapa bandar bakal tenggelam. Ini di beberapa bandar di Malaysia bakal hilang daripada peta kerana pemanasan global dan cuaca ekstrim yang menyebabkan kenaikan paras laut menjelang 2050 iaitu kurang 30 tahun daripada sekarang. Kesan pemanasan global, Alostar dijangka jadi pulau menjelang 2050. Ramai yang tanya, bandar mana lagi Rina? Okey, sekejap saya bacakan. Selain daripada Alostar, ini dia kabarnya yang akan menerima kesan yang sama, Parit Buntar, Taiping, Bandar Muar. Ada yang tanya Kota Tinggi ada tak? Kita sebut Bandar Muar, Pekan Pahang dan Alostar. Ini hanya jangkaan dan saja. menjadi kebimbangan lah Sungai juga. Petani macam mana Sungai Petani? Sungai Petani sebelah Alostar. Yalah, saya dengar Sungai Petani semua rakyatnya kena ambil lesen menyelam. Pandai-pandai je. Tapi mungkin Rina, saya ini menipu. Kerana jangan kita menipu, tak baik menipu ni. Tapi apa nak buat, inilah dia penangannya. 3 daripada 5 rakyat Malaysia suka menipu. Bukan rakyat biasa lah. Beginilah rakyat negara yang dikesan pembohong memberi maklumat palsu dalam membuat permohonan pinjaman dan tuntutan insurans. Jadi bila nak tuntut insurans ni, menarik ceritanya. Jadi kita bacalah di harian Metro nanti. Adakah anda seorang penipu? Terutama nak pinjam duit, janganlah menipu. Tak ada berkat di sana. Ya, betul. Esok kami akan kembali lagi membawakan topik kerja yang jarang didengari dan inspirasi Hari Guru, pengalaman bersama guru dari Henry Gurney. Ya, ucapan kami dari MHI, selamat menyambut Hari Guru buat guru-guru seluruh Malaysia, dan kita didangkan dengan lagu daripada Maman Teachers Mat, Ibu. Semuanya untuk anda. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Ku tak mengerti